أن محمدا رسول الله. Perintah Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dua, yakni memaafkan, dan yang kedua adalah melupakan kesalahannya. Melupakan kesalahannya yakni tidak mengungkit-ungkit kembali kesalahan orang yang sudah kita maafkan kepada dia. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala ingin membersihkan saki-baki dendam, ingin membersihkan perkara yang boleh menggores hati dan perasaan, yang boleh mengotori hati dan juga jiwa, yaitu menyimpan dendam ataupun marah kepada orang yang bersalah kepada kita. Kalau kita sudah memaafkan, maka hendaklah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membersihkan atau melupakan kesalahan yang dilakukan oleh orang itu kepada kita. Maka perintah itu ada dua, fa'fu, maafkan, wasfahu, lupakan kesalahannya, sehingga datang urusan Allah Subhanahu wa taala, artinya sehingga datang ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam perintah berperang kepada orang musyrikin ataupun ahlul kitab yang memerangi kepada kaum muslimin. Ayat ini turun pada keadaan kaum muslimin masa lemah dan ditekan oleh kaum musyrikin. Allah Subhanahu wa taala belum lagi menurunkan perintah untuk berjihad, walaupun kaum muslimin ada datang kepada Nabi bila nak jihad. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menunda perintah untuk berjihad agar supaya mendidik kepada kaum muslimin, agar supaya di dalam berperang bukan tujuannya adalah ingin membunuh ataupun membantai ataupun ingin meraih kemenangan, akan tetapi berperang itu tidak lain dan tidak bukan adalah demi untuk mempertahankan agama dan mempertahankan diri daripada kekejaman orang lain. Maka ketika tuntutan itu datang daripada kaum muslimin kepada Rasulullah minta untuk berperang, Nabi bersabda, aku belum diperintah lagi. Yakni motif di dalam berperang itu bukan karena semangat sahaja untuk berperang, tetapi mesti berkonsepkan dengan matlamat daripada peperangan itu. Oleh karena yang demikian, tidak dilakukan peperangan itu, diwajibkan peperangan itu kecuali beberapa tahun setelah Nabi berhijrah ke kota Madinah. Dan itu pun juga tujuan peperangan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW lebih kurang ada 27 peperangan, dan juga syariah, hantaran tentera yang dihantar tanpa dihadiri oleh Rasulullah lebih kurang 27 juga. Kalau dikalkulit semua itu peperangan yang dilakukan di zaman Rasulullah SAW 40 atau 50 lebih, yang tidak semuanya terjadi. Terkadang keluar untuk berperang, tak berlaku peperangan, musuh tak datang. Kesemuanya tak sampai daripada 500 orang yang terbunuh dalam sekian peperangan yang yang dihadiri oleh Nabi ataupun yang dihantarkan oleh Rasulullah SAW dalam beberapa tahun itu Nabi hidup. Hari ini kita satu hari sekian puluh, sekian ratus orang meninggal dunia karena peperangan yang mungkin peperangan itu adalah bukan di jalan Allah, wal'iyadzubillah. Ini adalah perbezaan bagaimana peperangan dulu dan peperangan di zaman kita sekarang. Seakan-akan nyawa tak ada harganya, tapi di zaman itu beberapa tahun berperang yang dihadiri sendiri oleh Rasulullah tak sampai 500 orang yang terbunuh daripada saf kaum musyrikin dan juga daripada kaum muslimin. Dicantumkan satu semua tak sampai 500 orang. Kali ini di zaman kita sekarang tak boleh tak dikira berapa korban yang terkorban dalam peperangan yang terjadi. Fasyahid adalah waktu keadaan kaum muslimin dalam keadaan lemah dan tidak mempunyai kekuatan, Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepada mereka untuk bersabar dan tidak diperintahkan untuk berperang, bahkan diperintahkan untuk memaafkan, baik kepada ahlul kitab ataupun kepada kaum musyrikin yang menginsafi daripada perbuatan mereka. Wa an Umarata ibn Khuzaimah, kisah kepada Nabi Musa alaihissalam ketika membawa Bani Israel dan dikejar oleh Fir'aun
lalu kemudian kaum Bani Israel waktu itu dalam keadaan lemah. Kemudian ketika Firaun ingin menyerang dan memerangi kepada Nabi Musa, apa yang diperintahkan oleh Nabi Musa kepada kaumnya ketika berhadapan dengan satu kekuatan yang luar biasa? Dalam keadaan lemah, Nabi Musa mengatakan kepada Bani Israel, fasbiru, sabarlah kamu. Gal innal arda, sesungguhnya ini bumi milik Allah Subhanahu wa taala, yarithuha man yasha. Allah akan mewariskan bumi ini, akan diberikan kepada siapa yang Allah kehendaki. Hari ini diberikan kepada si fulan, esok berikan kepada si fulan, lusa diberikan kepada si fulan yang lain. Tak ada orang yang kekal di dalam menguasai bumi ini dalam apapun mereka punya jawatan. Idzan innal wal aqibatu lil muttaqin. Tapi penghujung sebenar yang berhak untuk mendapatkan darjat dan kemuliaan hanya orang bertakwa. Walaupun di dunia punya jawatan, tak punya jawatan, bukan urusan. Yang penting di akhirat nanti hanya orang yang bertakwa yang akan berjaya dan mendapatkan kenikmatan yang sebenar. Adapun kenikmatan yang sementara di dunia ini adalah Allah akan berikan kepada sesiapa sahaja yang dikehendaki oleh Allah, tapi bukan menjadi penentu kepada mereka yang berkuasa di bumi ini akan mendapatkan kebaikan nanti di akhirat. Tidak, hanya orang bertakwa saja yang akan mendapatkan ketakwaan. Tak kira apa saja jawatannya ketika berada di atas muka bumi ini. Perintah Nabi Musa kepada Bani Israel, fasbiru, sabar. Innal arda lillah, ini bumi milik Allah. Yarithuha man yasha, akan diberikan kepada siapa dikehendaki oleh Allah. Yang fajir wala yang bukan fajir, yang saleh yang taleh, yang baik atau yang tak baik akan diberikan sesuai dengan kehendak dan rahasia Allah. Tapi penghujungnya wal aqibatu lil muttaqin, tapi nasib yang baik hanya memihak kepada orang-orang yang bertakwa nanti di akhirat. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala. Wa an Umarah bin Khuzaimah an ammihi wa ismuhu qila Umarah حدثه وهو أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم ابتاع فرسا من أعرابي فاستتبعه النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليعطيه ثمن فرسه فأسرع النبي صلى الله عليه وسلم المشي وأبطأ الأعرابي فطافق رجال يعترضون الأعرابي يساومونه في الفرس ولا يشعرون أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ابتاعه حتى زاد بعضهم في السوم على ثمن الفرس الذي ابتاعه النبي صلى الله عليه وآله وسلم فنادى الأعرابي فقال إن كنت مبتاعا هذا الفرس فابتعه وإلا فقد بئته فقام حين سمع قول الأعرابي فقال أوليس قد ابتعته منك فطفق الناس يلوذون بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم والأعرابي يقول هلم شهيدا فليشهد أني بايعتك فمن جاء من المسلمين قال للأعرابي ويلك إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن ليقول إلا حقا. Salah satu contoh sifat Nabi SAW adalah pemaaf. Katanya, baginda Rasulullah SAW membeli seekor kuda daripada seorang Arabi, seorang Badui. Dan baginda Rasulullah SAW mempunyai beberapa hayawan tunggangan. Dan setiap apa harta yang dimiliki oleh Nabi diberi nama oleh baginda Rasulullah. Nabi mempunyai kuda namanya Sakab. Nabi mempunyai onta namanya Qaswa, dan ada onta yang lain namanya Adba. Nabi mempunyai keledai namanya Ya'fur. Nabi mempunyai bagal namanya Duldul. Subhanallah, daripada mana kita dapat tahu nama keledainya itu Ya'fur, nama bagalnya Duldul, nama ontanya itu Adba wala Qaswa, nama kudanya Sakab. Nabi punya serban namanya As-Sahab. Nabi punya bendera namanya Al-Uqab. Apa kena mengena nama keledai boleh ada dalam kitab hadis?
Karena Tuhan empunya keledai itu yang hebat, yang bagi nama itu kepada keledai, kepada onta, kepada kuda, orang yang istimewa di sisi Allah, yang percakapannya itu wahyu, sehingga apa saja yang dikeluarkan daripada lisannya, walaupun nama kepada keledai ada dalam kitab hadis. Sehingga orang yang serbannya besar, ulama besar, Imam Tirmidzi, Imam Bukhari, Imam Muslim, semua bila mana tulis riwayat hadis apa semua, kalau sebut nama ontanya Nabi namanya Qaswa, nama keledainya namanya Ya'fur. Apa sebab? Tuhan empunya itu yang hebat. Maka yang terkait dengan yang hebat, maka pun namanya terbawa juga, bukan karena kehebatan itu keledai, bukan karena itu kemuliaan yang ada pada onta ataupun bagal, tapi karena yang memberi nama itu orang yang mulia, sehingga nama-namanya pun juga termasuk dalam kitab hadis. Wahakadha, sehingga as-sahabah bila mana meriwayatkan tentang hadis-hadis yang menyentuh tentang hayawan tunggangan Nabi, akan disebutkan apa namanya masa pergi hajatul wada, Nabi khutbah di atas ketika tawaf, atau masa masuk ke Fathu Makkah, Nabi berada di atas ontanya saja cukup, tapi tak diberitahu namanya Qaswa. Apa sebab? Sebab yang beri nama adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahimtum? Sehingga setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu ada onta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak boleh untuk tidak boleh tahan untuk tidak berjumpa. Itu dia onta ada insting juga, ada Allahu a'lam macam mana itu onta. Di antara haiwan yang kuat ingatannya katanya onta. Dan kita pun pernah mendengarkan bagaimana baginda Rasulullah di antara mukjizatnya adalah pernah didatangi oleh onta, dan onta itu menitiskan air mata dan mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi usap bahagian belakang onta itu dan bawahnya macam ni. Macam dihibur supaya berhenti menangis. Kata baginda Rasulullah, siapa Tuhan punya onta ini? Galana ya Rasulullah. Kata Nabi, ini onta mengadu kepada aku daripada sedikitnya makanan yang kamu bagi, dan beratnya tugasan yang diberikan. Tuhan punya onta itu melihat ini onta sudah tua, tak banyak untuk boleh digunakan untuk bekerja, maka makanannya pun bagi kurang sikit. Onta pun komplain kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam karena makan sedikit diberikan, itu pun komplain kepada Rasulullah. Apa sebab? Supaya kita belajar itu haiwan ada perasaan juga. Makanya dalam adab-adab menyembelih kepada haiwan, tak boleh sembelih depan haiwan yang lain. So ini bagian daripada ihsan. Fa idza dzabhtum fa ahsinu adz-dzibha. Kalau kamu nak sembelih, berihsanlah kamu di dalam menyembelih. Menyembelih haiwan, kita tengok kambing saja nak dimakan, kita punya daging, tapi Nabi suruh fa ahsinu adz-dzibha. Berihsan kamu ketika menyembelih. Wal yuhidda ahadukum syafratahu. Tajamkanlah pisau kamu ketika kamu nak sembelih. Supaya apa? Supaya kamu tak seksa itu haiwan kalau pisaunya tidak tajam, sakitnya itu. Kalau makanya orang sembelih bukan main potong saja. Dia ada cara yang khusus macam mana sembelih itu. Tak boleh macam kita nak potong daging biasa macam ni. Dia pisau kena tajam, sekali potong terputus urat yang berada di dua-dua sini. So ada kaifiyah sendiri. Yang tak biasa potong, jangan potong je, bukan potong je ini, dia ada dia punya tata cara, adab dan sopan santunnya. Fa ahsinu adz-dzibha, ihsanlah kamu di dalam menyembelih. Wal yuhidda ahadukum syafratahu, tajamkan pisau kamu. Wal yurih dzabihatahu, selesekanlah haiwan sembelihan kamu. Jangan nak sembelih haiwan macam nak bergaduh dengan haiwan, kasih banting supaya jatuh dengan kuat. La, selesekan dia masa sembelih, jangan sampai menyakiti kepada haiwan tersebut. Wahakala, ini adalah bahagian daripada haiwan yang ditunggangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Anas pernah menceritakan setelah wafatnya Rasulullah SAW, hayawan yang dimiliki oleh Rasulullah merasa kesedihan, sehingga para sahabat pun juga silih berganti untuk tukar menukar satu dengan yang lain untuk memberikan makan kepada kepada hayawan yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW. Bergilir, hari ini aku bagi makan kepada Duldul, lusa orang lain akan bagi giliran, nak memberi makan kepada hayawan. Bukan karena hayawan tu letak je makanan, boleh makan terus, tapi karena mengingat kepada Tuhan mempunyai hayawan itu yang sudah meninggal dunia, peninggalannya pun dijaga oleh para sahabat radhiyallahu anhum wa ardahum. Syahid, Nabi baginda membeli seekor kuda daripada seorang badui. Kemudian baginda Rasulullah mengatakan, jom ikut saya ke rumah, saya akan bagi duitnya. Masa itu tidak ada duit cash yang akan diberikan oleh Rasulullah. Maka Nabi SAW fa'asra'a an-nabiyyu SAW al-masya, Nabi bersegera. Yani diriwayatkan dalam hadis ini Nabi ini laju jalannya. Tujuannya apa? Adalah bertujuan agar supaya di dalam jual beli ini adalah tidak ada penundaan di dalam masalah bayaran bila mana mampu untuk membayar cash. Wa abta al-arabi, tapi penjual kuda itu, badui itu, dia jalannya slow, sehingga Nabi berada di hadapan, badui itu berada di belakang. Maka ketika badui itu berada di belakang, datang orang-orang lain pun menawar kuda itu daripada badui tersebut, yang mana mereka tak tahu kalau badui yang punya kuda itu sudah bersepakat dengan Nabi untuk jual kudanya kepada Rasulullah SAW. Itu sahabat tak tahu kalau badui itu dah berpakat dengan Nabi jual kuda. Badui sengaja dislowkan dia punya jalan, memang sengaja supaya ada orang boleh tawar dengan harga yang lebih tinggi. Memang betul, akhirnya sahabat yang lain datang kepada badui itu pun tawarkan kuda yang sudah dijual kepada Rasulullah, hanya belum ada bayaran, dan diberikan oleh sahabat, ditawarkan dengan harga yang lebih tinggi. Kata badui itu mengatakan, kalau kamu nak beli, belilah dengan harga yang tadi, yang tinggi tadi itu. Kalau tidak, aku jual dengan orang lain. Padahal sudah dijual. Waktu badui itu berkata demikian, Nabi mendengar. Nabi kan berada di hadapan. Nabi patah balik. Kata baginda Rasulullah, bukankah kamu dah jual kuda kamu itu kepada aku? Maka ketika Nabi berkata demikian, as-sahabah semua datang kepada Rasulullah dan memberitahukan, ya Rasulullah, kami tidak tahu kalau kamu sudah membeli kuda itu daripada badui tersebut, dan mohon maaf kepada Rasulullah. Kata badui itu mengatakan, kalau kamu dah beli kuda aku, mana saksinya? Kamu tak beli kuda daripada aku. Kata badui itu mengingkari daripada jual beli dengan Nabi SAW. Halumma syahidan, mana saksinya kalau kamu dah beli? Maka salah seorang sahabat mengatakan kepada badui itu, celakalah kamu, adakah kamu tidak tahu kalau Rasulullah ini tidak pernah bercakap kecuali benar? Salah seorang sahabat bernama Hudzaifah mengatakan, ya Rasulullah, saya saksi. Kata Hudzaifah, maka kata kata baginda Rasulullah SAW, setelah badui itu ditunjukkan saksi, pada akhirnya dijual. Setelah mengatakan adanya saksi, kata baginda Rasulullah berkata kepada Hudzaifah, macam mana kamu menjadi saksi sementara kamu tidak menyaksikan transaksi jual beli itu? Ya Rasulullah, aku walaupun tidak melihat, tetapi aku berani menjadi saksi sebab kamu tidak pernah bercakap kecuali benar. Aku walaupun tak nampak, tetap aku nak jadi saksi. Barulah kata baginda Rasulullah SAW mengatakan kesaksian daripada Hudzaifah ini adalah kesaksian yang tidak boleh ditolak, walaupun satu orang sama seakan-akan dengan dua orang yang menjadi saksi, karena keyakinannya, walaupun dia tak hadir tapi yang bercakap adalah Rasulullah, dia mengatakan aku nak jadi saksi walaupun tidak menyaksikan, kerana kamu tidak pernah bercakap dusta. Fasyahid dalam hal ini, baginda Rasulullah tidak menghardik dan tidak menekan ataupun memarahi kepada badui tersebut. Demikian bila mana ada jual beli yang berlaku kekeliruan, sengaja atau tidak,
maka sikap baginda Rasulullah adalah tidak menjadikan perselisihan dalam jual beli itu sebab kepada permusuhan. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat ibta'a Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam jazuran min a'rabiyyin biwasaqin min tamrid dhakhirah فجاء إلى منزله فالتمس التمر فلم يجده في البيت قالت فخرج إلى الأعرابي فقال يا عبد الله إنا ابتعنا منك جزورك هذا بوسق من تمر الذخيرة ونحن نرى أنه عندنا فلم نجده فقال الأعرابي وعذراه وعذراه فوكزه الناس وقالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم تقول هذا قال صلى الله عليه وسلم دعوه. Ini kisah yang kedua, jual beli juga. Subhanallah, dalam jual beli pun walaupun yang membeli adalah Rasulullah, tapi pun juga berhadapan dengan orang-orang, dengan penjual yang mungkin sedikit banyak masalah itu terjadi, dan ditunjukkan bagaimana sikap sepatutnya bila mana ada perselisihan di dalam jual beli antara penjual dan juga pembeli. Kata Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi membeli jazur, kambing, dengan dengan al-wasaq. Al-wasaq ini satu timbangan daripada korma, yakni kadar tertentu daripada korma. Jual beli itu pada waktu itu boleh tukar menukar dengan barangan yang berbeza. Ini adalah saat itu perkara yang biasa, walaupun boleh juga di dalam hukum syarak membeli barangan dengan barangan yang lain walaupun bukan dengan duit. Nabi membeli kambing dengan sekantong daripada korma yang ada di rumah Nabi SAW. Maka Nabi datang ke rumahnya ingin mengambil korma, ternyata korma itu tidak ada. Tidak dinyatakan dalam hadis ini korma itu tidak ada. Kenapa? Adakah sudah dibagikan oleh Siti Aisyah ataupun apa jadi dengan korma itu? Allahu alam. Yang penting korma itu tak ada di rumah baginda Rasulullah, yang awalnya Nabi menyangka korma itu ada. Maka sampai di rumah Nabi SAW dan Nabi tidak mendapati korma itu, Nabi beritahu kepada badui itu, ya Abdallah, wahai hamba Allah, tadi saya berjanji untuk membeli kambing kamu itu dengan sekantong daripada korma yang saya sangka korma itu ada, tetapi saya tidak menjumpai. Kata baginda Rasulullah. Kata badui itu mengatakan, kamu ini cari alasan saja, kamu tak betul. Walhasil tuduh macam-macam kepada Nabi SAW. Maka as-sahabat semua datang menghalang ataupun memukul kepada badui tersebut dengan mengatakan, adakah kamu berkata demikian kepada Rasulullah SAW? Maka Nabi bersabda, da'uh, biarkan, kata baginda Rasulullah, fa inna li sahibil haqqi maqalun, tuan empunya hak itu berhak untuk bercakap. yakni badui itu awalnya sudah merasa akan dapat korma dengan jualan kambing tadi. Maka dalam hal ini badui itu berhak untuk menerima korma sebagai belian kepada kambing yang dipunyainya. Akan tetapi ketika tidak dijumpai, seakan-akan badui itu kehilangan dia punya hak, yaitu untuk mendapatkan korma. Maka badui itu mengatakan hal-hal yang tidak sepatutnya dikatakan kepada Rasulullah. Maka baginda Rasulullah SAW ketika dibela oleh para as-sahabat dengan memukul kepada badui tersebut yang menuduh macam-macam kepada baginda Rasulullah, Nabi melarang kepada as-sahabah dan justru mengatakan kepada para sahabat, tuan empunya hak, berhak untuk bercakap, biar dia bercakap. Dia berhak untuk bercakap, aku yang silap. Hakadha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam menyikapi keadaan bila mana berselisih, khususnya masalah jual beli ataupun hutang piutang. Saya ingat saya pernah ceritakan di sini bagaimana Rasulullah juga pernah mengeluarkan kata-kata yang sama ketika berlaku hutang piutang antara baginda Rasulullah dengan seorang Yahudi bernama Zaid ibn Sa'nah. Zaid ibn Sa'nah membaca dalam At-Taurah, didapati tentang sifat kenabian Nabi akhir zaman. Dikatakan sifat itu an yasbiqa
hilmuhu jahlahu. Sifat sabarnya mendahului marahnya. Tidak dicabar sifat sabarnya kecuali dia semakin sabar. Itu sifat ada dalam At-Taurah. Yang Zaid ibnu Sa'na sebagai seorang alim dalam kitab At-Taurah melihat kriteria Nabi akhir zaman, hampir keseluruhannya itu ada kepada Rasulullah, kecuali yang tadi itu yang belum dipastikan betulkah sifat ini ada atau tidak. Oleh karena orang Arab yang dikenali dengan panas baran, yang banyak menyimpan dendam dan suka melampiaskan atau menumpahkan sifat marahnya kepada perkara-perkara yang kecil, maka Zaid ibnu Sa'na ingin menguji betulkah sifat ini ada kepada orang ini, yakni Rasulullah SAW. Maka satu hari ketika baginda Rasulullah memang pun pernah ada hutang kepada Zaid ibnu Sa'na 20 sa' daripada korma yang Nabi berhutang kepadanya disebabkan oleh kerana menanggung perbuatan orang lain. Satu orang datang kepada Rasulullah memberitahukan, "Ya Rasulullah, saya ini berdakwah di kampung saya. Saya beritahukan kepada orang kampung, kalau kamu masuk Islam, Allah akan bagi rezeki kepada kamu dengan rezeki yang banyak dan nikmat serta tanah yang subur untuk boleh tumbuh tumbuhan." Maka kampungnya itu ditimpa musim kemarau panjang, kering. Setelah memeluk kepada agama Islam dengan harapan agar supaya apa yang diperkatakan oleh pendakwah ini menjadi kenyataan dan realiti, tanahnya subur, rezekinya makmur. Ternyata yang berlaku sebaliknya. Maka orang ini datang kepada Rasulullah dan memberitahukan perkara sedemikian. "Ya Rasulullah, ini aku kalau tidak tolong orang kampung aku, dia boleh murtad. Sebab apa yang aku janjikan kepada dia tentang kemakmuran bila memeluk kepada agama Islam tidak ada lagi, bahkan sebaliknya yang terjadi." Maka Nabi SAW berhutang 20 sa' daripada korma itu diberikan kepada sahabat ini dengan memberitahukan, "Berikan, sedekahkan kepada orang kampung kamu." Untuk demi apa? Mempertahankan akidah, supaya mereka tidak murtad, supaya mereka tidak kembali kepada agama kekufuran. Terkadang beberapa orang yang perlu untuk dijinakkan kepada agama melalui harta, maka perlu untuk dilakukan. Oleh sebab itu ada hukum bagi muallaf qulubuhum boleh menerima az-zakah. Tujuannya untuk suka dulu, nak tawan hati orang, baru diajar supaya boleh istiqamah kepada agama tersebut. Maka dibawa oleh sahabat itu dan dibagikan kepada orang kampungnya, sehingga tiba satu waktu yang baginda Rasulullah SAW berjanji untuk membayarnya. Ketika waktu itu belum lagi tiba, itu Yahudi sudah datang kepada Rasulullah dan menuntut hutangnya dengan mengatakan, "Kamu ini memang keturunan Abdul Muttalib yang tak pernah tepat masa bayar hutang, yakni selalu menunda-nunda bayar hutang." Menunda-nunda bayar hutang memang bukan perbuatan yang baik, bahkan perbuatan yang zalim kepada orang yang berhutang. Bila mana sudah tiba waktu bayar hutang, dia tak nak bayar hutang, bahkan menunda-nunda bayaran hutang. Mutlul ghaniyyi zulmun. Menunda-nunda bayaran hutang adalah perbuatan orang yang zalim, yakni bila mana tiba waktu bayar, dia berbeza kalau belum tiba. Sudah tiba, dia tak nak bayar. Apa? Aku tunda nanti. Perbuatan ini adalah perbuatan yang zalim, sebagaimana tadi disabdakan oleh Nabi SAW. Lebih-lebih lagi bila mana yang berhutang atau yang menghutangi itu perlu kepada duit tadi. Maka Zaid ibnu Sa'na datang kepada Rasulullah. Kamu ini mengatakan, kamu ini keturunan Abdul Muttalib memang selalu menunda-nunda bayar hutang. Maka waktu itu Sayyidina Umar ada di samping Rasulullah dan menghardik menengking kepada Zaid ibnu Sa'na. Maka baginda Rasulullah bersabda kepada Sayyidina Umar, menegur kepada Sayyidina Umar, "Ya Umar, tak sepatutnya, wahai Umar, yang aku perlukan adalah kamu ingatkan aku supaya bayar hutang lebih awal. Dan yang kamu perlu beritahu kepada orang ini, kalau kamu nak menuntut hutang, tuntutlah dengan yang baik." Sayyidina Umar waktu itu bertujuan ingin melindungi Rasulullah, ingin membela Rasulullah.
dengan menengking dan menghardik kepada Zaid ibn Sa'nah. Bukankah perlindungan kepada Rasulullah perkara yang satu kemestian? Tapi bila mana bercanggah dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tidak boleh untuk dijadikan tujuan yang baik, caranya tidak baik. Tidak ada antara al-ghayah, tujuan yang mulia, bila mana ingin sampai boleh dicapai walaupun dengan cara yang tidak mulia. Maha suci Allah untuk menjadikan agamanya ini, meletakkan nilai-nilai murni, boleh dicapai dengan cara yang tidak murni. Tidak mungkin Allah akan letakkan demikian. Tetapi tujuan yang baik, tujuan yang mulia, mesti digunakan cara yang mulia juga untuk sampai kepada tujuan tersebut. Oleh kerana cara Sayyidina Umar tidak menepati apa yang diajar sopan santun akhlak yang diajar oleh Rasulullah, maka Nabi tegur kepada Sayyidina Umar dengan mengatakan, yang aku perlukan daripada kamu wahai Umar, kau nasihati aku supaya bayar hutang lebih awal. Kau tegur kepada dia, nak tuntut hutang, tuntutlah dengan cara yang baik. Apa yang berlaku kepada Zaid ibn Sa'nah setelah Nabi tegur kepada Sayyidina Umar, kita dengar selepas adzan insyaAllah. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Sayyidina Umar, wahai Umar, pergilah kamu ke rumah, ambillah korma 20 sa', tambahkan lagi 20 sa' untuk diberikan kepada siapa? Kepada Zaid ibn Sa'nah. Kata Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah, kenapa pula kena mesti ditambahkan hutang 20 sa', ditambahkan lagi 20 sa'? Yani hutang ditambahkan lagi oleh Nabi 2 kali ganda. Baginda bersabda, khiyarukum ahsanukum qada'an. Orang yang paling baik di antara kamu adalah yang paling baik ketika membayar hutang. Yani membayar hutang yang paling baik maksudnya bila mana membayarkan hutang adalah memberikan lebihan kepada orang yang menghutangi. Tapi ini bukan menjadi satu kesepakatan daripada awal, aku hutang kepada engkau sekian, bayar sekian, lebih daripada yang dihutangi, ini akan menjadi satu riba. Kullu gardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap hutang piutang yang mendatangkan manfaat, ianya adalah merupakan satu perbuatan riba. Ini bila mana disepakati daripada awal hutang piutang itu mendatangkan keuntungan. Tapi kalau tidak, hutangnya 1.000, tak ada apa-apa syarat daripada awalnya, bila mana dibayar 1.500, maka ini adalah merupakan satu ihsan dan digalakkan di dalam agama. Yang paling baik di antara kamu adalah yang paling baik ketika membayar hutang. Maka Nabi SAW mengatakan 20 sa' yang tambahan tu pasal kamu dah bagi takut kepada dia. Maka dijabar khatir, dijaga perasaan Yahudi itu oleh Rasulullah dengan diberikan tambahan lagi 20 sa'. Maka Zaid ibn Sa'nah yang mengikuti Sayyidina Umar untuk mengambil korma itu, Sayyidina Umar dengan geramnya kepada Zaid ibn Sa'nah karena sikapnya yang begitu tidak sopan kepada Rasulullah. Kata Zaid ibn Sa'nah mengatakan, ya Umar, kamu tahu siapa saya? Kata Sayyidina Umar mengatakan, saya tak tahu. Kata Zaid ibn Sa'nah mengatakan, saya Zaid ibn Sa'nah. Sayyidina Umar memang mendengar nama itu sebagai orang yang alim daripada kalangan Yahudi. Maka kata Sayyidina Umar mengatakan, seorang yang alim daripada kalangan Yahudi? Zaid mengatakan, sayalah orangnya. Saya berbuat demikian kepada Muhammad disebabkan saya mendapati dalam At-Taurah sifat tentang Nabi akhir zaman yang saya dapati hampir keseluruhan ada kepada Muhammad. Hanya satu sifat yang saya ingin pastikan, yaitu kesabarannya atau kesantunannya mendahului sifat jahilnya. Tidak dicabar sifat sabarnya, melainkan dia bertambah sabar, yakni bertambah santun. Tidak dicabar sifat sabarnya kecuali bertambah santun. Maka saya dapati itu kepada Rasulullah, yakni Zaid ibn Sa'nah datang menagih menuntut hutang, bukan waktunya, bukan tiba waktunya menuntut hutang, pun dengan cara yang kasar, tapi Nabi tidak marah. Kenapa Nabi tidak marah? Nabi bersabda, inna li sahibil haqqi maqal. Tuan punya hak tu berhak nak bercakap. Itu yang aku pinjam daripada dia, hak dia, dia berhak nak tuntut daripada aku.
Nabi tidak komplain, kan belum tiba waktunya. Tak marah pun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terkadang hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, perkataan ini lebih tajam berbandingkan kepada pedang. Terkadang kata-kata orang itu dapat menyakiti perasaan yang mungkin lebih sakit berbandingkan dengan ditampar ataupun dipukul. Karena orang dipukul sakitnya kulit, tapi kalau orang tersentuh hatinya terluka dengan kata-kata ini lebih terasa sakit. Walihada baginda Rasulullah SAW ketika diperintahkan oleh Allah untuk bersabar dalam surat Al-Muzammil, diperintahkan bersabar dari kata orang, bukan hanya perbuatan, daripada perkataan orang. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila. Wasbir ala ma yaqulun, sabarlah kamu kepada perkataan mereka. Ini bukan hanya kata-kata biasa, tentunya kata-kata yang menyakitkan kepada perasaan orang. Terkadang sebagaimana saya katakan, kata-kata lebih menyakitkan daripada perbuatan. Demikian juga dalam jual beli, dalam hutang piutang. Terkadang orang yang menghutangi bila mana menuntut hutang itu dengan nada yang kasar, terkadang dengan marah-marah. Baginda Rasulullah SAW menunjukkan sikap yang inna li sahibil haqqi maqal. Tuan punya hak, berhak untuk bercakap. Kalau kita berada sebagai pihak yang dalam hal itu bukan kita punya hak tapi hak orang, tuan punya hak marah-marah, belajarlah untuk bersabar ala ma yaqulun, apa yang dikatakan oleh tuan yang punya hak, karena tuan punya hak, berhak untuk bercakap. Maka demikian Rasulullah SAW akhirnya Zaid bin Sa'nah datang kepada Rasulullah dan mengucap 2 kalimat syahadat setelah membuktikan sifat yang ada dalam Taurah itu ada kepada Nabi SAW. Hadis yang berikutnya adalah daripada Abu Tufail, bahwasanya baginda Rasulullah SAW mendatangi sebuah rumah dan di dalam rumah itu ada seorang yang buta. Kemudian ditawarkan oleh Rasulullah, "Asyhadu anni Rasulullah, adakah kamu mahu bersaksi kalau aku adalah Rasulullah?" Maka orang yang buta itu, a'war, yakni maknanya buta buta sebelah. Kemudian kata baginda Rasulullah, "Adakah kamu mahu bersaksi aku adalah Rasulullah?" Kata orang itu mengatakan, "Saya bersaksi kalau saya adalah Rasulullah," yakni dirinya. Maka Nabi SAW bersabda, "Ta'awwadhu billah min syarri hadza." Berlindunglah kamu sekalian kepada Allah daripada bahaya orang ini. Bahaya siapa? Orang yang mendakwa dirinya Nabi. Di zaman Nabi pun ada orang mendakwa dirinya Nabi, bukan hanya zaman kita sekarang. Justru zaman kita sekarang ini ikut kepada apa di zaman dahulu yang pernah ada golongan-golongan tertentu yang mendakwa dirinya sebagai Nabi, dan tidak berlaku hari kiamat kecuali sudah ada sekian ramai orang mendakwa dirinya sebagai Nabi. Di zaman Rasulullah ini Ibnu Sayyad, ini yang mendakwa dirinya Nabi, Ibnu Sayyad namanya. Setelah wafatnya Rasulullah, Al-Aswad Al-Anasi mengaku sebagai Nabi, Musailamatul Kadzab mengaku sebagai Nabi. Setelah itu pun Mirza Ghulam Ahmad mengaku menjadi Nabi Al-Ahmadiyah, ya kan? Baru-baru ini pun di sini juga dekat belakang zoo negara pun ada orang juga mendakwa dirinya menjadi Nabi. Di Indonesia pun ada orang perempuan mendakwa dirinya sebagai Nabi, dan akan berterusan akan ada orang mendakwa dirinya sebagai Nabi untuk membenarkan apa yang diperkatakan oleh Rasulullah tidak berlaku hari kiamat kecuali sudah ada sekian orang yang mendakwa dirinya sebagai Nabi. Dan tidak ada dosa yang lebih besar berbandingkan kepada orang mendakwa dirinya sebagai Nabi. Makanya ketika orang itu mengatakan, "Saksikanlah kalau saya adalah Rasulullah," Nabi bersabda, "Berlindunglah kamu semua daripada bahaya orang ini." Ini siapa? Bahaya orang yang mendakwa dirinya sebagai Nabi. Salah seorang sahabat Nabi SAW bernama Habib atau Hubaib, putra kepada seorang sahabat perempuan bernama Nusaybah binti Ka'ab Al-Ansariyah. Dalam satu peperangan yang pernah terjadi melawan kepada Musailamatul Kadzab,
salah seorang yang ditangkap itu adalah Habib tadi ini, putra kepada Nusaybah. Ditangkap oleh tentera Musailamatul Kadzab yang ketika itu mendakwa dirinya sebagai nabi. Maka kata Musailamatul Kadzab ketika mengikat kepada Habib ini, kemudian ditanya, "Atashhad an la ilaha illallah wa anni rasulullah?" Adakah kamu bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan saya adalah Rasulullah? Yakni Musailamah. Kata Habib mengatakan, "Aku tak dengar apa kamu cakap ini." Kemudian, "Atashhad an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah?" Adakah kamu bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah? "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Diulang balik, "Atashhadu an la ilaha illallah wa anni Rasulullah?" Adakah kamu bersaksi tidak Tuhan selain Allah, aku adalah Rasulullah? Aku tak dengar, dia kata. Dipotong tangannya sebelah kanan. Tanya balik, soalan yang sama. Ketika sampai kepada asyhadu an la Muhammad Rasulullah, dia kata, aku bersaksi tidak Tuhan selain Allah, Muhammad Rasulullah. Ketika dinisbahkan kepada Musailamatul Kadzab, dia kata, aku tak dengar. Potong tangan kirinya. Diulang balik, dijawab yang sama, potong kaki kanan. Diulang balik sampai yang keempat, dipotong kaki yang kiri, last sekali baru dibunuh. Mempertahankan tentang kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia boleh untuk mengatakan sebagai tipu atau tuqyah, yakni menyimpan keimanan dengan menunjukkan perkara yang penting selamat daripada seksaan. Ini pun pernah berlaku kepada Sayyidina Ammar ibn Yasir ketika diseksa, dan akhirnya pun dia menyimpan keimanan dan menunjukkan kata-kata yang zahirnya adalah kekufuran, dan itu dibenarkan di dalam agama untuk mengelak daripada bahaya yang lebih berat. Akan tetapi dia mempertahankan tiada Tuhan selain Allah, Muhammad Rasulullah, apapun ancamannya. Ini seorang sahabat bernama Habib, putra kepada siapa? Nasibah binti Ka'ab al-Ansariyah. Ibunya ketika mendengar, maka dia berazam untuk nak balas dendam kepada Musailamatul Kadzab. Ketika di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ada peperangan yang dikatakan peperangan Al-Yamamah yang melawan kepada Musailamatul Kadzab, maka ibunya datang kepada Sayyidina Abu Bakar mengatakan, aku ingin join bersama dengan kaum muslimin untuk berperang. Hukum jihad bagi perempuan tidak wajib, yang wajib bagi laki-laki. Kata Sayyidina Abu Bakar, kalau seperti engkau, aku tak boleh larang. Disebabkan Nasibah binti Ka'ab al-Ansariyah pernah menunjukkan kehebatannya dalam berperang, perang Uhud ketika melindungi kepada Nabi SAW, dan Sayyidina Abu Bakar melihat bagaimana gigihnya Nusaybah atau Nasibah binti Ka'ab al-Ansariyah ketika melindungi Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar ketika melihat bagaimana perjuangan ini Nasibah, kata Sayyidina Abu Bakar, kamu nak join dalam peperangan ini, kau tak boleh nak tolak, aku tak boleh nak tolak. Diizinkan untuk berperang. Yang dicari oleh Nasibah ini adalah Musailamatul Kadzab, dia punya kepala itu. Dicari, jumpa dengan Musailamatul Kadzab, maka dia pun beradu juga dengan pedangnya. Di sampingnya adalah anaknya yang lelaki lain bernama Abdullah, ditemani juga dengan Wahsy yang ketika itu sudah memeluk kepada agama Islam. Maka ketika Nusaybah yang berjumpa dahulu dengan Musailamatul Kadzab dan beradu pedang, kekuatan Musailamatul Kadzab dapat menghunuskan pedangnya mengenai kepada tangannya, sehingga tangannya itu pun terputus, tangan daripada Nusaybah tadi. Dalam keadaan terputus tangannya dari sebelah kanan dan sebelah kiri, anaknya lelaki yang lain bernama Abdullah dan juga Wahsy dengan menggunakan tombaknya memukul kepada Musailamatul Kadzab, yang pada akhirnya Musailamatul Kadzab mati dalam peperangan tersebut. Maka ibunya kembali dengan satu anak dan satu tangan juga. Tangannya yang lain adalah terputus. Kegigihan seorang ibu di dalam membela dan menuntut hak daripada anaknya. Falhasil,
Ini orang yang mendakwa dirinya sebagai nabi. Sudah ada berapa? Di Sudan tempoh hari pun ada orang, dan kita akan dengar dari masa ke semasa. Nanti kalau Allah kasih panjang umur kita akan dengar juga. Kalau tidak, kita dah pergi ke rahmat Allah, tetap akan muncul juga orang akan mendakwa dirinya sebagai nabi, yang pada akhirnya adalah akan berlaku hari kiamat setelah sekian ramai orang mendakwa dirinya sebagai nabi. Yang terakhir adalah seorang Yahudiyah yang menghidangkan makanan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanan itu adalah adzira. Adzira adalah kaki kambing bahagian hadapan sini. Itu namanya adzira. Dihidangkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sudah diberi racun. Ini setelah peperangan Khaybar pada tahun ke-6 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika baginda Rasulullah ingin memakan daging itu dan masuk kepada mulutnya, sebelum ditelan oleh baginda Rasulullah, daging itu bercakap kepada Nabi dan memberitahukan, "Ya Rasulullah, jangan kamu makan aku, sesungguhnya aku sudah diracun." Maka Nabi muntahkan. Sementara sahabat Nabi yang ada di hadapan itu ikut makan bersama dengan Rasulullah, tapi sempat menelan, maka sahabat itu terus meninggal dunia di hadapan Rasulullah. Dan Nabi sempat memuntahkan itu dan tidak sampai menelan. Akan tetapi baginda Rasulullah pernah bersabda, "Aku masih mendapat kesan daripada racun Yahudi ketika meletakkan racun dalam makanan itu." Sampai akhir hayatnya Nabi SAW, kesan daripada racun, proses yang merosakkan organ bahagian dalaman Rasulullah SAW masih terasa sampai akhir hayat Nabi Muhammad SAW. Walaupun racun itu tidak masuk ke dalam, tapi dia punya nakhah, dia punya yang tertelan dari baunya itu masuk ke dalam, itunya pun sudah membawa kesan buruk kepada organ bahagian dalaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil kepada perempuan itu dan ditanya, kata perempuan itu mengatakan, "Uridu qatlak, saya nak bunuh kamu. Kamu tahu apa yang kamu dah buat dengan bangsa saya?" yakni Yahudi Bani Khaybar waktu itu yang kalah dalam peperangan, hartanya dirampas oleh baginda Rasulullah, dan juga ramai daripada lelaki Yahudi yang terbunuh pada ketika itu. Perempuannya adalah menyimpan dendam kepada Nabi SAW dan kepada kaum muslimin. Maka seorang perempuan Yahudi ini ingin meracun kepada Rasulullah sebagai dendam yang ingin diluahkan oleh perempuan tersebut. Dan perempuan itu berkata, "Kalau kamu betul Nabi, pasti Allah akan lindungi kamu. Kalau kamu memang mencari kuasa, pastilah racunku sudah membunuh kepada kamu." Maka perempuan itu dikatakan dalam sebuah riwayat memeluk kepada agama Islam setelah dimaafkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dalam riwayat yang lain perempuan itu dituntut dengan hukuman qisas disebabkan bukan karena meracuni kepada Nabi, karena bagi hak Nabi sudah dimaafkan, tapi karena membunuh kepada sahabat Nabi yang meninggal, maka hak sahabat itu yang dituntut daripada perempuan tersebut, sehingga ditegakkan hukum bunuh kepada perempuan Yahudiyah tersebut. Intinya di sini baginda Rasulullah adalah memaafkan bagi pihak hak diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada siapa? Orang yang nak bunuh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berbicara tentang memaafkan ini adalah bergantung sejauh mana seseorang itu mempunyai sifat lapang dada. Ianya tidak seperti antara praktikal dengan teori selalunya tidak sama. Terkadang mudah kita bercakap, tetapi bila mana berhadapan dengan realiti, 7 turunan aku tak bagi maaf kepada kamu. Itu yang banyak berlaku kepada manusia. Tapi bagi orang yang dadanya itu strong, tahu sikapnya itu bukan hanya sekedar untuk berhubungan dengan orang yang salah ataupun tidak salah, yang perlu dimaafkan atau tidak, tapi lebih melihat kepada hubungan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala, yang dizahirkan melalui perhubungan antar manusia. Tidak melihat
masalah yang terjadi dengan manusia karena dia buat salah, dia buat begini, tapi dia melihat di sebalik ini orang tak akan buat kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. So sikapnya itu melihat kepada Allah, bukan kepada hanya orang yang berbuat salah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah, "Maka Allahu lisallitaki ala dzalik." Allah tidak mungkin akan memberikan kuasa kepada kamu untuk sampai kepada tujuan kamu membunuh kepada aku. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan firman Allah, "Wallahu ya'simuka minan nas." Allah lah yang menjaga kamu wahai Rasulullah daripada bahaya manusia. Ini janji Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah, tidak ada seorang pun yang mampu untuk membunuh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sifat Yahudi bukan satu dua yang dibunuh daripada kalangan para anbiya, bahkan di antara mereka pagi bunuh sekian ramai daripada para anbiya dan orang-orang yang saleh, tengah hari dah jual beli, macam tak ada something yang terjadi pagi tadi. Kerasnya hati mereka ketika membunuh para anbiya, seakan-akan tak ada perkara yang terjadi. Demikian hati itu bila mana keras, tidak ada belas kasihan dan tidak ada orang yang lebih teruk dan lebih berbahaya dan lebih hina di sisi Allah, melainkan melebihi daripada hinanya orang yang tak punya belas kasihan di dalam hatinya. Kata baginda Rasulullah, tidak diambil sifat rahmat kecuali daripada hati orang yang celaka. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita sifat rahmat, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sifat sabar dan santun, dan diberikan kekuatan oleh Allah untuk mengawal kepada hawa nafsu dan tidak dikawal oleh hawa nafsu. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita di dalam mengharungi perjalanan hidup ini dan dijadikan atau dihiasi amal perbuatan kita dengan akhlak yang baik insyaallah. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.